Okay, hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel aku yang tak seberapa ni. Insyaallah akan datang. Mungkin aku akan rajin upload lagi video. Okay, kali ni aku nak unboxing. Petang tadi sampai actually. Yang ni Ahad, petang tadi sampai. Ni pada dia racekit Cultra. Tengok kotak dia eksklusif lah, premium. Daripada kotak ni sponsor by Big Place. Ini sponsorship dia lah ni kan. Kalau korang tengok ni Big Place Keep Our Spot dengan Map 21. Big Place ni dekat Bandar Tasik Selatan. Dia jual sport equipment lah. Dia jual jam, kasut berbagai. Keep Our Spot ni dekat The Garden Mid Valley tak silap aku. And Map ni event management tak silap aku, dekat Perlis silap aku. Ok, ni lah kotak dia. Kalau aku tengok depan, belakang, dia punya tagline dia. And then sini ada nama peserta, nama aku, dengan sepatutnya aku masuk lah. Patutnya 60km. Tapi event ni actually minggu depan 24-26. And sebab pandemik, so event ni cancel. Event ni sepatutnya dia 24-26 Julai. And then kita kan dilanda COVID-19. So pandemik COVID-19 ni, so semua event yang terdekat ni semua cancel. So apa yang Cultra buat ni, dia bagi refund 40%. And then dia bagi ni lah, dia bagi racekit. Aku tak buka lagi ni, untuk semua peserta yang dah daftar. And then tahun depan dia akan bagi diskaun lah 20%. Dan dia utamakan siapa yang daftar tahun 2020 akan diutamakan untuk daftar tahun 2021. Sebab nak daftar pun susah actually. Dia ada ballot daftar. So dia akan check kita punya background dalam event ni sebelum dia boleh bagi daftar. Okay, jom kita unboxing. Okay, buka lah. Kita ni atas, kita unboxing dulu Okay lah, dia dekat participant. Okay lah, dia suruh masuk lagi tahun depan ni. Dan of course ada medal. Buka medal tu. Medal dia special lah. Aku suka juga medal dia sebab dia loceng. Adalah function dia loceng ni. Kau nak panggil kucing ke, kau nak panggil siapa-siapa ke. Sebab ada gunting apa. Loceng cabut lah. Ui, bodoh. Loceng dia tercabut lah Nat. Macam nak pasang. Sekejap aku pasang balik loceng. Dia nampak ni, dia boleh tercabut. Ni lah bentuk dia. Sekejap pasang. Tercabut Nat. Susah nak pasang dia. Alah, sayang. Nantilah aku pasang, tapi dia dah loceng dia. So aku dapat medal yang special sikit. Loceng dia boleh cabut. Kapan ini dia punya lanyard. Bagus lah lanyard ni. Inilah aku nak pesan kepada semua penganjur sukan ini. Better buat lanyard macam ni. Boleh pakai pergi office, boleh melarang pergi office dengan lanyard ni. Cacah sikit. Kalau tengok lanyard ini, main-main ni, lanyard dia macam dia macam tu je lah. Kita dah tak boleh guna after that. Okay, lanyard ni cantik design dia. Tahun depan kau kena pecah kepala lagi nak design.
2020. Dan ni ada baju. Ini baju event tu biasanya beli event. Buka event. Okay. Itulah ni. Ni baju event. Siapa yang daftar akan wajib dapat baju event ni. Ini untuk tahun ni dia pakai brand Compress Sport. Compress Sport not bad lah punya quality. Boleh agak mahal sikit barang dia. Ni event dia depan. Belakang. Ni dia punya kategori dia lah. 15, 30, 60, 100. Ni yang item yang ketiga dan yang terakhir. Ini dia finisheti. Ini maksudnya kalau lepas event tu siapa yang habis on time pada masa yang ditetapkan akan dapat inilah finisheti dengan medal. Finisheti dia inilah sepatutnya 60 kilo masuk. Design pan. Siap. Oh, dekat bahagian tepi dia ada tulis ni Cultra weh. Nampak? Ni bahagian tepi. Kiri dan kanan. Bagus lah. Kualiti dia boleh tahan. Tak tahulah kan. Pegangan yang pertama boleh tahan. Yang kemudiannya after use tak tahu lah macam mana. Design dia not bad, boleh tahan. So tahun depan Timbuk kena pecah kepala lagi nak design yang better than this. Okay. Tapi sayang lah loceng aku ni. Tak, dia dalam ni. So kau nak kena masukkan. Macam nak masuk ni. Ni finishity 60km. Ni lah. Rasanya actually aku quite excited tunggu package ni. Sebab tengok bila Cultra dah post kat IG dia semua. Kita dapat lah macam kita bayar mahal. Boleh lah buat. Kiranya walaupun tak lagi kiranya okey lah, boleh lah. Tapi tahun depan tengoklah nak masuk ke tak. Tengok pada bajet juga ni mahal. Okay, aku dah tahu. Aku nak cuba ni. Dah tahu cara dia. Kita boleh pakai screwdriver. Guys, dah berjaya guys. Macam loceng lembu, macam nak panggil lembu. Buat ni. Buat. Okay, bye.